kita akan memasuki perbahasan yang disebutkan oleh penulis kitab rahimahullah faslun suwarul qudwah faslun suwaru al qudwah yaitu bentuk-bentuk mengikut imam bentuk-bentuk mengikut imam dalam ni dia terjemah sebagai gambaran berjemaah gambaran berjemaah tetapi saya terjemah sebagai bentuk-bentuk mengikut imam. Maknanya situasi ataupun bentuk bagaimanakah berjamaah itu berlaku. Jadi kata penulis kitab, Suwarul Qudwati Tis'un. Bentuk-bentuk mengikut imam ini ada sembilan bentuk. Ada sembilan bentuk. Yang mana daripada sembilan bentuk ini tasahhu fi khams. Lima daripadanya sah salat kita. Maknanya sah jemaah tersebut sah mengikut imam pada lima keadaan, pada lima bentuk. Tetapi pada bakinya iaitu sembilan tolak lima bersamaan empat. Empat bentuk yang lain tu tidak sah salat berjemaah tersebut. Jadi ada lima bentuk yang solat adalah sah dan ada empat bentuk yang solat tidak tidak sah. Jadi kita nak tengok satu persatu lima yang sah dahulu. Yang pertama kata penulis kitab kudwatu rojulin birojul seorang lelaki menjadi makmum kepada seorang lelaki yang lain. Sah ke tidak? Kita kata sah. Maknanya seorang lelaki mengikut seorang lelaki yang lain dalam salat berjamaah. Lelaki yang diikut adalah imam. Dia yang mengikut sebagai makmum. Yang ini adalah sah. Kalau kita salat berdua. Bahkan tadi, contoh, katalah tak ada pun jemaah perempuan yang hadir tadi. Yang ada semua jemaah lelaki sahaja. Dan imam adalah lelaki. Maka sah salat sebegitu Yang kedua Wa qudwatu imra'atin birajul Orang perempuan Menjadi makmum kepada orang lelaki Yang ni pun sah juga Orang perempuan Menjadi makmum kepada orang lelaki Ataupun satu orang perempuan Mengikuti imamnya Yang mana imamnya adalah seorang lelaki Macam seorang suami solat berdua dengan istrinya Suami jadi imam, isteri jadi makmum Sah tak situasi tersebut? Kita kata sah Yang ketiga Dikatakan di sini Waqud wa'tu khunsa birajul, Waqud wa'tu khunsa birajul. Seorang khunsa, nombor tiga Mengikuti seorang lelaki Maknanya lelaki tersebut Sebagai imam Khunsa ni sebagai makmum Khunsa ni sebagai makmum saya nak masuk sedikit kupasan berkenaan dengan khunsa. Lelaki kita jelas. Seseorang yang mempunyai alat kelamin lelaki, dia adalah lelaki. Seseorang yang mempunyai alat kelamin perempuan, dia adalah perempuan. Tetapi khunsa ni dia adalah satu orang manusia yang mempunyai dua alat kelamin. Yang lelaki pun dia ada. Yang perempuan pun dia ada. Tetapi pecahan khunsa ni terbahagi kepada dua kategori. Yang pertama disebut sebagai khunsa muskil, khunsa muskil. Dan yang kedua disebut sebagai khunsa ghairu muskil, ghairu muskil. Menurut al-Imam Al Suyuti, kalau di dalam kitab-kitab fiqh disebut perkataan khunsa maka kita terus faham dalam fikiran kita yang dimaksudkan dengan khunsa di situ adalah khunsa muskil khunsa muskil apa makna khunsa muskil dan ghairu muskil baik saya jelaskan yang ghairu muskil terlebih dahulu yang ghairu muskil adalah satu orang yang mempunyai dua alat kelamin tetapi yang satu tu memang tak berfungsi langsung yang berfungsi hanya satu saja katalah dia ada kemaluan lelaki dan perempuan tetapi kemaluan lelaki tu hanya ibarat anggota tambahan sahaja adalah terkeluar sedikit contohnya isi lebihan anggota lebihan tapi tak berfungsi maka dia adalah khunsa ghairu muskil Ghairu muskil ni maksudnya tidak ada kekeliruan. Dia adalah apa? Perempuan dalam situasi ini. Dia adalah perempuan. Tetapi kalau khunsa yang muskil. Nah ha, di sini. Muskil tu maksudnya kekeliruan lah. Macam ustaz saya ada sedikit kemuskilan lah. Ha, betul tak? Muskil tu kekeliruan lah. Dia tak jelas. Maka kalau khunsa yang muskil ini. Dia adalah mempunyai dua alat kelamin. Dan sebenarnya kedua-duanya boleh berfungsi kedua-duanya boleh berfungsi. Jadi dia tak jelas. Berbeza dengan gairu muskil. Gairu muskil tu tak ada kekeliruan lagi. Dah jelas. Yang ni yang muskil ni yang ada kekeliruan. Eh dia ni nak letak duduk dia di mana? Lelaki ke perempuan ke? Jadi kalau dalam kitab fiqah sebut perkataan khunsa, dia maksudkan khunsa muskil. Bukan gairu muskil. Jadi saya ingat dahulu masa saya di Pejabat Mufti Wilayah Persekutuan Saya ada tulis satu artikel panjang Berkenaan dengan isu khunsa muskil Dalam irsyad fatwa Kalau tuan-tuan search di google Hukum hakam berkaitan khunsa ha, Di situ akan keluar satu irsyad fatwa Yang mana kita ada perincian definisi khunsa Kategori dan pembahagian khunsa Cara-cara kita nak menentukan khunsa Dan hukum hakam khunsa Di situ jadi poinnya di sini khunsa ni oleh kerana kalau dia ni dua-duanya berfungsi, boleh tak jadi dia lelaki atau boleh jadi tak dia perempuan? Jawapannya boleh. Dia kena ada dia punya pemberat-pemberat yang lain. Contoh, kalaulah dia punya kemaluan dua-dua berfungsi, tetapi yang dominan adalah kemaluan lelaki. Dalam masa yang sama dia ni misai dia tumbuh, janggut dia tumbuh. Dalam masa yang sama suara dia pecah, maka dia dihukum sebagai apa? sebagai lelaki lah. Jadi poinnya di sini dalam bentuk yang ketiga bagi keduduk apa nama bagi situasi solat berjemaah ni seorang khunsa tu dia boleh jadi lelaki betul tak dan dia boleh jadi perempuan yang khunsa muskil ni boleh tak lelaki menjadi makmum kepada orang lelaki kita kata boleh nombor satu tadi boleh tak perempuan menjadi makmum kepada orang lelaki kita kata boleh yang ni nombor dua tadi jadi kalau khunsa tak ada masalah untuk dia bermakmumkan imam yang mana imam tu adalah satu orang lelaki. Ini tak ada masalah. Sebab itu sah kuduah tu. Maknanya sah kalau dia mengikut imam dalam situasi tersebut. Tapi zaman sekarang ni banyak bukan khunsa. Tapi yang banyak tu adalah mukhanas. Mukhanas ni lelaki berubah jadi perempuan. Dia lahir lelaki. Tapi dia mengubah dirinya menjadi orang perempuan. Namanya dalam bahasa Arab apa tadi? Mukhannas. Mukhannas. Yang mana disebut dalam hadis. La'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-mutashabbihina minal rijali bin nisa. Wal-mutashabbihati minal nisa'i bin rijal. Rasulullah melaknat lelaki yang menyerupai perempuan. Demikian Rasulullah melaknat perempuan yang menyerupai lelaki. Kalau tuan, -tuan ingat dulu dalam perbahasan kita guna kitab Al-Kabair, kita ada ulas isu ni. Iaitu dosa-dosa besar oleh Imam Zahabi tu. Kita ada ulas isu lelaki menyerupai perempuan, perempuan menyerupai lelaki. Hukumnya adalah haram, dosa besar dan mendapat laknat daripada Nabi SAW. Dan pengharaman penyerupaan tu meliputi tiga perkara. Yang pertama, cara bercakap. Dia lelaki tapi nak bercakap dengan suara orang perempuan. Geli dengarnya contoh. Sebahagian orang dia kata getik dengarnya. Tentu-tentu perkataan getik. Getik dengarnya contoh. Yang kedua dari sudut harakah. Harakah ni cara berjalan. Dia punya catwalk tu kalah orang perempuan. Padahal dia lelaki. Dia punya melenggang tu tuan-tuan. Subhanallah kita kata eh. Ha, ni nak masuk pertandingan apa? Yang ni hukum dia haram. Yang ketiga dari sudut pakaian. Maknanya tak boleh orang lelaki memakai pakaian yang khas bagi orang perempuan. Tak boleh. Jadi mukhanas bukan khunsa. Khunsa tak ada masalah. Agama tidak mencela khunsa. Sebab Allah jadikan dia sebegitu. Tapi yang dilarang adalah mukhanas. Dan mukhanas dalam bahasa orang putih disebut sebagai transsexual hadirin dan hadirat transsexual kalau dia sampai kepada tahapan mengubah jantina dia akan jadi transgender begitu dia ubah dia buang contohnya alat kelamin dia dia lelaki dia tambah silikon pada dada dia menjadikan ada payudara pada dada dia yang ini semuanya hukumnya haram jadi itu bukan dimasukkan di sini, tak termasuk khunsa lain, mukhannas lain, begitu. Dan yang keempat, tuan-tuan tengok di situ pada muka surat 38. Wa qudwatum ra'ah bimra'ah. Wa qudwatum ra'ah, eh saya minta maaf. Wa qudwatum ra'ah bi khunsa. Orang perempuan mengikut khunsa. Yang ni pun sah. Maksudnya orang perempuan menjadi makmum kepada seorang imam yang mana imam itu khunsa. Ayang ni pun sah. Kenapa sah? Kerana khunsa boleh jadi lelaki dan lelaki boleh tak jadi imam kepada orang perempuan? Kita kata boleh. Dan khunsa boleh jadi perempuan. Perempuan boleh tak jadi imam kepada orang perempuan? Kita kata boleh. Itu situasi yang keempat. Dan situasi yang kelima, kata penulis kitab, وَقُدْ وَتُمْرَأَتِ وَقُدْ وَتُمْرَأَتِنْ بِمْرَأَةِ Seorang perempuan mengikut seorang perempuan yang lain. Maknanya mereka contohnya sama ada jemaah perempuan mengikut imam perempuan seorang. ataupun seorang perempuan menjadi makmum kepada satu orang perempuan sebagai imam. Sah tak solat? Kita kata sah. Karena orang perempuan sesama dia boleh menjadi imam dan makmum sesama mereka. Jadi ini adalah lima bentuk mengikut imam. Yang mana kelima-limanya ini hukumnya adalah sah berjemaah tersebut. Sah berjemaah tersebut. Tapi ada empat bentuk jemaah yang mana kalau dibuat solat tidak sah. Tengok di bawah tu tuan-tuan. Wa tabtulu fi arba dan terbatal qudwah iaitu terbatal perbuatan mengikut imam tu pada empat keadaan. Yang pertama, qudwatu rajulin bimra'ah seorang lelaki mengikut imam yang perempuan. Maknanya lelaki jadi makmum kepada orang perempuan. Yang ni tidak sah. Lelaki jadi makmum kepada orang perempuan. Macam yang berlaku di luar negara dahulu. Kalau tuan-tuan masih ingat, satu sosok wanita namanya Amina Wadud. Tuan-tuan biasa dengar Amina Wadud. Dia jadi imam. Dan di belakangnya ada orang lelaki dewasa dan orang perempuan dewasa salat sebelah-sebelah. Atas alasan orang perempuan sama level dengan lelaki dia katalah. Sama level dengan lelaki. Jadi ini adalah situasi yang agama kita kata tidak sah. Kenapa tidak sah? Kerana dalil Quran jelas. Allah kata Ar-rijal orang lelaki ni qawwamuna 'alan nisa adalah pemimpin adalah ketua yang menjaga yang memelihara orang perempuan kemudian yang kedua tuan-tuan dan puan-puan saya muliakan wa qudwatu rajul bi antara bentuk qudwah yang tidak sah kalau satu orang lelaki mengikut imam yang mana imam itu khunsa. Yang ni saya nak tanya soalan kepada tuan-tuan. Kenapa seorang lelaki mengikut imam yang khunsa tidak sah kuduah tersebut? Tidak sah jemaah tersebut? Kenapa? Apa jawapannya tuan-tuan? Kenapa tidak sah satu orang lelaki menjadi makmum kepada imam yang khunsa? Jawapannya? Sebab apa? Ya, itu jawapan dia. Sebab khunsa tu boleh jadi dia seorang perempuan. Yang lelaki ni jelas kelelakian dia sebagai makmum. Tetapi yang khunsa di depan tu boleh jadi dia adalah perempuan. Dan boleh ke tidak orang perempuan jadi imam kepada orang lelaki? Jawapannya tidak boleh. Nah, itu jawapan dia. Terima kasih yang jawab. Yang ketiga, tuan-tuan dan perempuan saya muliakan pada muka surat 39 tu. Wa kudwatu khunsa bimra'ah. Wa kudwatu khunsa bimra'ah. Maknanya khunsa tidak boleh mengikut imam yang perempuan. Khunsa tidak boleh mengikut imam yang perempuan. Sebab apa? Sebab khunsa di sini boleh jadi dia lelaki. Imam dia perempuan. Lelaki tak boleh jadi makmum kepada imam yang perempuan. Nah, begitulah kefahamannya Dan yang keempat. Dan terjemahan dia ada pada muka surat 38 tuan-tuan. Eh? Saya baca yang teks dalam bahasa Arab di sebelah tu. Yang keempat. Wa tu khunsa bi khunsa. Dan demikian tidak sah khunsa mengikut imam yang juga seorang khunsa. Kenapa tak boleh? Sebab khunsa yang makmum boleh jadi lelaki dan khunsa yang imam boleh jadi perempuan. Ha, begitu. Sebab dia, dia boleh jadi. Sebab dia nama pemuskil. Muskil ni ketidakjelasan. Kesamar-samaran. Ha, begitu. Ada kekeliruan. Dia tidak jelas. Tapi saya ingat dahulu dalam artikel, saya cadangkan tuan-tuan yang rajin membaca untuk baca artikel tersebut dalam irsyad fatwa yang saya tulis tersebut di laman web pejabat mufti oleh sekutuan dahulu. Iaitu hukum hakam berkaitan khunsa. Hukum hakam berkaitan khunsa. Dalam tu saya ada nukilkan beberapa pandangan para ulama. Yang mana terdapat beberapa pemberat-pemberat untuk menentukan kawan ni lelaki ke perempuan. Nah begitu. Kadang-kadang kita tengok pada fizikal dia. Kalaulah dia ni tumbuh orang kata buah dada sebagai contoh. Dan dia ni rasa suka kepada orang lelaki. Dia ini tidak ada janggut, tidak ada misai. Dan dia ni yang dominannya adalah kemaluan orang perempuan. Maka dia adalah kita hukum sebagai seorang perempuan. Jadi bila kita hukum dia sebagai satu orang perempuan. Maka dia ini wajib menutup aurat sebagaimana aurat orang perempuan. Kalau pada kedudukan solat, dia kena solat di belakang. Dia kena solat di saf orang perempuan.